Nusantara, sebuah nama yang membangkitkan nostalgia tentang kepulauan yang kaya dengan sejarah dan budaya. Tapi, pernahkah Anda terfikir bagaimana peradaban di rantau ini berkembang? Jawabannya terletak pada kebangkitan dan kejatuhan kerajaan-kerajaan Melayu yang pernah menguasai lautan dan daratan. Hari ini, mari kita mulakan pengembaraan masa, kembali ke zaman kegemilangan raja-raja dan pahlawan, untuk meneroka warisan kerajaan Melayu yang membentuk Nusantara. Kisah kita bermula jauh di pesisir Selat Melaka, di mana sebuah kerajaan maritim agung pernah bersemayam. Ya, kita bercakap tentang Sriwijaya. Bayangkan, dari abad ke-7 hingga ke-13, Sriwijaya bukanlah sekadar sebuah kerajaan, ia adalah sebuah empayar telasokrasi atau empayar laut. Pusatnya dipercayai berada di sekitar Palembang, Sumatera. Kekuatan Sriwijaya terletak pada penguasaan laluan perdagangan maritim yang sibuk antara China dan India. Kapal-kapal dagang dari seluruh dunia terpaksa berlabuh di pelabuhannya, menjadikan Sriwijaya kaya raya hasil daripada cukai dan perdagangan. Bukan itu saja, Sriwijaya juga menjadi pusat penyebaran dan pengajian agama Buddha Mahayana yang terkemuka di Asia Tenggara. Para Sami dari China seperti Ising pernah singgah di sini untuk mendalami ajaran Buddha sebelum menyambung perjalanan ke India. Kehebatan Sriwijaya terpahat pada prasasti-prasasti seperti Kedukan Bukit dan Talang Tuo, yang menceritakan tentang penaklukan dan pembangunan tamannya. Diasaskan sekitar tahun 1293, Majapahit mencapai puncak kegemilangannya di bawah pemerintahan Hayam Wuruk dan Mahapatihnya yang tersohor, Gajah Mada. Diasaskan oleh Parameswara, seorang putra raja dari Sriwijaya sekitar tahun 1400, Melaka bermula sebagai sebuah perkampungan nelayan yang kecil. Namun, lokasinya yang sangat strategik di titik tersempit Selat Melaka menjadikannya magnet kepada para pedagang. Kejatuhan Melaka bukanlah pengakhiran kepada kerajaan Melayu. Sebaliknya, ia mencetuskan diaspora, di mana kerabat diraja dan pembesar Melaka melarikan diri dan menubuhkan kerajaan-kerajaan baru. Salah satu yang terpenting ialah Kesultanan Johor Riau. Diasaskan oleh Sultan Alauddin Riayat Shah II putra kepada Sultan Mahmud Shah, Sultan Melaka yang terakhir. Johor muncul sebagai pewaris sah legasi Melaka. Selama hampir 2 abad, Johor berterusan menentang Portugis di Melaka, seringkali dengan bantuan sekutu seperti Kesultanan Aceh dan Belanda. Johor berjaya mengawal semula perdagangan di Selat Melaka dan menjadi kuasa maritim yang disegani. Pusat pentadbirannya sering berpindah randah untuk mengelak serangan musuh, dari Johor Lama ke Batu Sawar, dan kemudiannya ke Kepulauan Riau. Zaman ini juga menyaksikan perkembangan pesat dalam kesusastraan Melayu, dengan terhasilnya karya-karya agung seperti Sulalatus Salatin atau Sejarah Melayu, dan Tufat al-Nafis. Namun, perebutan kuasa dalaman dan campur tangan kuasa Eropa, terutamanya British dan Belanda, akhirnya membawa kepada perpecahan Kesultanan Johor Riau melalui Perjanjian Inggris-Belanda 1824 yang memisahkan Johor di Semenanjung dan Riau di Kepulauan. Satu parut sejarah yang kekal hingga ke hari ini. Sementara itu, di utara Sumatera, sebuah lagi kesultanan maritim bangkit dengan gagah perkasa, yaitu Kesultanan Aceh Darussalam.
Jauh di seberang Laut China Selatan, di Pulau Borneo, Kesultanan Brunei juga mengukir sejarahnya yang tersendiri. Sama seperti Melaka, Brunei juga memainkan peranan penting dalam penyebaran Islam di rantau Borneo dan Filipina. Kerajaan seperti Kedah Tua, salah satu kerajaan terawal di Semenanjung yang berpusat di Lembah Bujang, Kesultanan Demak di Jawa yang menjadi pusat penyebaran Islam pertama di pulau itu, Kesultanan Goa Talo di Sulawesi dengan pahlawan terbilangnya Sultan Hasanuddin, serta Kesultanan Ternate dan Tidore di Kepulauan Maluku yang menjadi rebutan kuasa Eropa karena kekayaan rempah ratusnya, yaitu bunga cengkih dan buah pala. Setiap kerajaan ini mempunyai kisah, watak, dan sumbangannya yang tersendiri kepada pembentukan identiti dan peradaban Nusantara. Jadi, apa yang boleh kita pelajari dari jatuh bangunnya kerajaan-kerajaan Melayu ini? Pertama, geografi adalah takdir. Lokasi strategik di laluan perdagangan laut menjadi kunci kepada kekayaan dan kekuasaan. Kedua, kepimpinan yang berwibawa dan sistem pentadbiran yang cekap adalah tunjang kestabilan. Ketiga, keterbukaan kepada dunia luar, sama ada melalui perdagangan atau pertukaran ilmu, membolehkan peradaban ini berkembang pesat. Memahami sejarah ini adalah seperti memahami diri kita sendiri. Dari kegemilangan Sriwijaya dan Majapahit, keagungan Melaka, perjuangan Johor dan Aceh, sehinggalah kepada ketahanan Brunei. Setiap satu meninggalkan jejak yang tidak terpadam dalam lipatan sejarah Nusantara. Warisan mereka hidup dalam bahasa yang kita tuturkan, makanan yang kita nikmati, adat yang kita amalkan, dan dalam semangat kebaharian yang mengalir dalam darah kita. Semoga dengan menelusuri kembali jejak langkah nenek moyang kita ini, kita akan lebih menghargai kekayaan sejarah yang kita miliki dan mengambil iktibar daripadanya untuk membina masa depan yang lebih gemilang. Sehingga kita bertemu lagi dalam episode seterusnya, teruslah meneroka dan belajar.